Assalamualaikum semua, bersama Datin Koni dijemput Haz di sini. Welcome to Coco CTV. Hari ini Datin Koni nak gosip-gosip sikit pasal pelaku bunuh Zain Ryan ada rekod jenayah, ada rekod kesalahan seksual. Siasatan awal polis tidak menolak kemungkinan pelibatan pelaku dalam kes kematian kanak-kanak autism. Zain Ryan Abdul Matin merupakan individu yang mempunyai rekod jenayah termasuk melibatkan kesalahan seksual. Ketua Polis Selangor Dato' Hussein Omahan berkata, pihaknya akan menjalankan siasatan menyeluruh termasuk semakkan rekod penjenayah sedia ada. Ia meliputi mass genius screening, melibatkan data cap jari orang yang mempunyai rekod jenayah termasuk kumpulan yang terlibat dalam kesalahan seksual. Selain itu, mereka yang dalam perhatian... Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey, 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Jangan main dengan sumpahan mulut aku. Cikihah nak pesan sikit ni, rujukan kami ambil ni adalah dari artikel yang dipetik di media hiburan. Hati-hati ya nak pilih kesahihannya, kami tak pula nak bertanggungjawab. Cikihah suggest, anggap sajalah semua ni sebagai hiburan dan bukan sebagai satu gosip yang boleh disampaikan di tingkap jiran-jiran.